Assalamualaikum kepada semua penonton setia Dapur Rasa Live. Hari ini kita bertemu lagi dengan resepi yang menarik. Of course lah kan menarik. Kalau tak, takkanlah perlu rasa pun dah tentu berada di depan masing-masing punya laptop ke apa semua kan. Jadi kita bawakan seorang lagi tetamu istimewa iaitu Cik Dilaila Mulyadi. Dipersilakan Cikmu. Kita panggil. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. So Cik lah kan? Bukan puan lagi ya? Cik Bella. Nanti. Nanti kan? Nanti. Sabar. Sabar. Okay. Kita nak mesra, lebih mesra lagi. Kita panggil nama Dilaila ni. Kita panjang sangat. Kita panggil apa eh? Didi. Panggil Didi. Panggil je Didi. Okey, Didi ni yang yang Kak Putri tahu adalah founder kek dia Dilaila. Betul tak? Betul. So boleh ceritakan sikit apa kek Dilaila ni produce kan? Adakah kek semuanya ke macam mana? Okey, so dia Dilaila dia produce kan custom kek. Lepas tu kita paling best kita ada smashable chocolate heart. Mana you ketuk, dalam dia ada surprise. So, bolehlah letak emas ke, letak duit ke. Okay, and then kita ada dessert juga. Brownie. Alright, hari ni kita nak buat brownies yang istimewa untuk follower semua. Itu apa Biscoff brownies. Biscoff brownies. Okay, apa bahan-bahan dia Didi? Okay, so dia ada dark chocolate, 264 gram dark chocolate. Lepas tu kita ada 99 gram butter. Lepas tu ada 4 biji telur. Lepas tu 72 gram brown sugar. Lepas tu sugar 98 gram. Lepas tu tepung kita ada 73 gram. Lepas tu cocoa powder 13 gram. So ni secret ingredient kita. Biscoff. Inilah pelakon utama Biscoff. Tu lah nama Biscoff. Okay, lagi satu. Didi nak bagi untuk bahan-bahan ni semua boleh pakai untuk yang tak ada penimbang. Boleh pakai cup, separuh cup, half cup untuk semua ingredients kecuali cocoa powder. Cocoa powder pakai 4 tablespoon sahaja. Okay. Mudah untuk yang tak ada penimbang lah. So tak perlu nak risau lah kalau tak ada penimbang, kita pakai scoop tu aja kan? Betul. Okay, kita boleh mulakan. Tak sabar lah ni. Nak tengok kejadiannya. Okay, so first kita kena make sure kita punya double boiler ni panas, boiling. Okay. First, kita masukkan dark chocolate kita. Okay. Lepas tu, kita masukkan butter dalam satu bowl, okay? Okay. So, jangan risau follower. Nanti Didi akan sharekan resepi penuh untuk kita, betul kan? Betul. Okay. Jadi, so kita double boilkan dia. Double boil dia. Okay, sambil tu, sambil dia nak cair, nak sebati semua, kita ambil another bowl. Kita masukkan 4 biji telur kita. Nak bertanya tentang telur sikit. Sambil-sambil tu kan. Kalau telur ni kita kena gunakan telur yang macam mana? Telur tu apa panggil grade A ke B ke mana satu tu? Bagi Didi semua grade boleh. Okay. Tapi make sure telur tu kena room temperature. Sebab kalau dia sejuk, dia susah untuk dia sebati dengan semua ingredients kita pakai ni. So kena pakai room temperature. And kita nak kita punya brownies kedut-kedut. So maknanya dia punya telur kena ada temperature punya suhu. Suhu dalam bilik. Okay, faham. Okay, kita masukkan brown sugar kita.
Lepas tu caster sugar. Gula caster. Okey, jadi ambil tu kita akan daun. Tapi jangan lupa yang ni. Daun-daunkan juga. So, maknanya kena ada jadi tangan sotong lah. Satu tengok yang ni, satu lagi. Betul. Kan cakap kan. Kalau boleh, jangan pakai kaki. Okey. Okey, ni kita kacau. Best ni resipi ni, kita tak perlukan mixer pun. Kita pakai tangan dulu. Okay, kita kacau. Kacau tu untuk sebati saja eh? Tak, bukan. Kita kena kacau sampai caster sugar tu tak ada. Sebab tu dia pakai gula untuk rasa whether dia punya gula tu dissolve ke tak. Kita kacau sampai dia tak ada gula tu. Tak pun pernah makan biskut brownies? Brownies biasa pernah, tapi biskut belum rasa lagi lah. Mungkin kita boleh dapat kejap lagi. Ya, boleh. Kita post. Biasanya kalau brownies yang Didi jual untuk satu tu berapa? Brownies biasa lah kan? Yang untuk biskut harga kayangan sikit lah. Sebab biskut kan, kita tahu kayangan. Kalau biasa punya around 45 untuk size yang Didi nak buat ni. Size 8 inci, 45 to 50. So apa perbezaan, kelainan kek yang dihasilkan oleh dia di Laila ni berbanding ada. Nak tahu juga kan. Okay. So, dia, kalau tengok dekat Instagram dia di Laila, ada gambar bentuk kek yang agak pelik tapi biasa dia bentuk arch. Kali ni bulat kan? Tapi kali ni dia di Laila dia buat arch. Ada bentuk arch pula kat situ. Betul. Okay, jadi kalau ada yang nak menempah tu, dia kena seminggu awal ke macam mana? Biasa seminggu awal. Yalah, kita pun nak prepare kita punya baking kan minggu awal, tapi 3 hari awal pun boleh. Okay, so ni Didi nak try whether gula dia tu dah dissolve ke belum. Okay. Kalau tak dissolve lagi, maksudnya boleh rasa gula-gula biji gula tu. Macam ni, dia dah dissolve. Didi dah tak rasa gula tu. Okay, tu tips dia. Sebab kita ikut brownies ni dia agak leceh juga tau kalau kita tak ikut macam contoh telur tadi kita buat sejuk. Maknanya dia kena ikut dia punya apa panggil sukatan yang betul lah, maknanya Didi tak boleh betul. Maknanya dia buat perangai jugalah kalau ada yang tak menjadi buat perangai betul. Sebab kita nak kedut-kedut itulah yang nak buat kedut, nak jadi kedut tu yang agak sukar tu kan. Ini Didi tengah gaul tunggu dia cair betul sebab ni tengah berketul lagi. Brownies ni biasanya berapa lama boleh tahan jadi? Kalau macam kalau kita simpan. Brownies ni dia boleh tahan sebenarnya seminggu. Tapi kalau masuk dalam airtight container. Ataupun kita wrapkan brownies tu. Boleh tahan seminggu. Tapi kalau nak tahan lagi lama, kena masuk dalam fridge lah. Sebab tu bestnya brownies. Sebab yalah boleh tahan lama. Boleh makan dia bila masa je. Kan. So untuk anda yang menyaksikan live kami ketika ini, kongsikan di laman sosial anda. Kalau nak tahu lagi lebih banyak perkongsian menarik tentang resepi, petua dan sebagainya, jangan lupa layari laman web Rasa di www.rasa.my atau di IG Majalah Rasa. Kenalah tengok kan, nak tahu resepi yang lagi-lagi best. Betul tak Didi? Betul. Best. Best sangat.
Jadi tengok-tengok kan, ya Allah, dah siap nak buat lah. Okay, so ni coklat dah siap. So, Didi akan angkat. So, make sure bila kita campur dengan, sebab kita ni, yalah, brownies ni lewet. So, bila kita masuk dalam adunan telur ni, make sure dia panas. Itu rahsia dia. Agak-agak kalau yang first timer ni kalau buat menjadi tak? Ke barangkali yang tak jadi? Menjadi. Kalau ikut tips ni, Didi. Jadi, kita kena ikut tips yang Didi berikan eh. Betul. Kalau tak nak, kalau tak nak brownie jadi benda lain pula. Okay, so Didi nak masukkan adunan coklat ni tadi, coklat and butter dalam telur dan gula. Okay. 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 Ini Didi nak campurkan apa adunan tadi. Campur biasa je, tak payah kembang, tak payah apa. Just tadi dia sebati je. Okay, nampak tak? Okay, nampak-nampak. Okay, lepas tu kita masukkan apa tepung dengan cocoa butter. Tapi make sure ayak dulu. Okay? Yes. Yang ni kita dah siap-siap. Masukkan cocoa powder. Nampak senang dia ni. Senang. Senangnya senang. Tapi kita nak hasil kedut tu. Yang tu yang kita nak sebenarnya. Kena ada trik sikit kat situ kan? Yes, betul. Butter kalau kita pakai maknanya kita nak pakai yang unsalted ke macam mana? Butter. Butter pakai salted. Sebab salted. Kalau dia sebenarnya dua-dua boleh. Kalau pakai unsalted, letak garam sikit. Sikit. Sikit je. Secubit je. Kalau dah salted, jangan letak garam. Kalau macam ni, Didi pakai salted. Okay. Okay. At this point, you letak essence vanilla. Okay? Essence vanilla around 1 teaspoon pun dah okay. Alright, dah siap. Okay, nampak tak? Inilah dia punya batter, brownies batter. Alright, okay. Didi akan ambil pan ni. So sebaiknya loyang yang sesuai untuk buat brownies ni berapa inci? Okey, Didi pakai ni 8 inci. Didi pakai 8 inci tapi make sure tak kisah loyang mana-mana pun, make sure you guys punya loyang tu parchment paper. Parchment. Nampak tak? Ada lebih kat sini. Senang nak angkat nanti eh? Betul, nanti angkat. Alright, Didi nak letak. The batter. Orang lapar pula. Bukan buat pun lapar. Sekejap lagi dah boleh makan. Tak pun nak. Bolehlah kalau dekat kan. Okay.
So hari ni dah memang ada tempahan lah tu kan? Ada, sekejap lagi kena buat. Tapi viewers-viewers ni nanti siapa nak order boleh WhatsApp dekat, boleh ambil phone number dekat Instagram dia di Laila. Dia di Laila. Okay. Alright, dah buat ni, dah settle letak ni. Ketuk dia. Sorry, perangai. Sebab apa kita ketuk? Untuk hilangkan bubble dekat dalam batu. Ketuk dia untuk bagi dia. Okay, lepas tu kita masukkan special ingredient kita, brownies pula, apa? Miscalf. Brownies. Okay, masukkan eh. Ni kita letak on top of it, nanti kita akan gaul-gaulkan dia pakai tutup. Okay. Boleh lah nanti kalau dah pandai boleh buat jualan secara online kan, Didi? Ya, betul. Tapi kena praktis bagi sedap, bagi elok rasa, bagi test dulu dengan adik-beradik dulu kan. Ha, bagi kat jiran-jiran. Betul. Kita perlukan feedback diorang sebelum jual. Macam okay. Didi sendiri macam mana asal start kek ni? Memang okay. So memang Didi. Didi baru fresh graduate dari college lah kan. And then time tu PKP. Tak ada, kita pun nak buat duit kan. Time tu PKP ni. Lepas tu Didi pun start lah buat brownies ni. Asal dari brownies lah. Yes, asal dari brownies. Buat tu, tiba-tiba Didi suka, Didi jenis suka post dekat Instagram. Post. Tiba-tiba ada orang nak order. Ya Allah, terkejut time tu terkejut tau. Macam, betul ke orang nak order? Berapa nak letak ni kan? Kita tak tahu sangat. Dia kata, saya nak beli juga lah. Beli. Okey lah, belilah. Beli, lepas tu dia suka. Dah lama sikit tu, jual. Rasa tiba-tiba macam, saya rasa macam, kalau biasanya buat kek. Itulah buat kek. Sebab saya sebelum ni memang kerja dalam bidang kek lah. Saya suka jenis deko, lukis, hias kan, semua macam tu. Rasa tiba-tiba buat sebagai hobi je. Tapi sekali bila hobi tu ada respon. Ya. Alhamdulillah lah sampai sekarang. Betul. Brownies kita dah ada, brownies lagi. Coffee dia ada dalam batter ni. So kita letak biskut dia pula. Okay. So maknanya tak semestinya apa pekerjaan kita sekarang, kita tak boleh buat sebagai apa duit sampingan kan, dengan cari. Betul. Kalau macam ni berapa ringgit dijual tu? Harga kayangan yang Didi cakap tu. Good question. Okay, so Didi rasa Didi akan jual 60. Sebab biskof kita pakai tu. Lalunya standard tak boleh 50. Ni 60. Yelah, sesuai lah dengan harga biskut tu pun kan. Betul. Okay. Dah siap. Okay, sekarang Didi akan bakar. Lama. Dia actually ikut oven. Okay. Oven kecil je. Itu 150 Celsius, 45 minit. Tapi kalau yang oven besar, dalam 170 setengah jam. Setengah jam. Sebab ialah kita oven kecil, dia punya panas tu, dia cepat panas. Kalau oven besar, dia ambil masa untuk panas, slowly. Tapi sebelum tu, kita kena panaskan dululah kan nak masukkan dalam oven. Betul. Kita kena preheat dulu. Preheat dulu. Sebelum kita buat ni semua, kita dah boleh on dah. Kita punya oven.
Yang apa nama dibuat ni adalah kan brownies dia ada banyak, yang setahu agak dia ada banyak jenis kan. Jadi ada berapa jenis semua? Okay, so brownies dia ada dua jenis. Cakey brownies dengan fudgy brownies. So Didi punya resepi ni adalah fudgy brownies. So fudgy brownies ni dia punya gula lagi banyak daripada tepung. So kalau cakey, tepung lagi banyak daripada gula. Okay. Okay. So kita dah boleh bakar eh? Betul. Okay, bye-bye. Didi bakar dulu. Alright. Okay, hai balik. Didi dah siap bakar. Okay, kalau kita nak tunggu bakar berapa lama? 40 minit kan Didi? Jadi kita shortcut kan ni biskof yang telah kita bakar tadi selama 40 minit dah siap. Tunjuk dekat sikit boleh tak? Nak tengok. Boleh. Nak tengok kedut-kedut dia tu yang penting. Nampak tak? Nampak tak? Itu yang mahal tu, kedut-kedut selain daripada biskop apa biskof kat atas tu. Betul. Itu yang mahal. Teknik kena betul. Nak potong dia tu. Macam mana sebab dah ada biskop kat atas tu kan? Okey, potong ikut kalau family kita jenis nak satu ni je, nak satu biskop. Tak nak share kan? Tak nak share. Itu Didi. Tak nak share. Okey. Didi potong eh. Okay. Potong tu kita nak tunggu dia ke, apa tak panas ke macam mana? Biar ada suhu. Ya, okey, bila brownies dah keluar dari oven. Okey. Kita jangan terus angkat sebab time tu dia tengah lembik-lembik lagi. Dan bagi dia set dulu, bagi dia padat dulu, tak adalah padat kan. Dia bagi set. Ada baru kita potong tepi, lepas tu angkat. Okay. Angkat, lepas tu tunggu sejuk. Dah tunggu sejuk, lepas tu baru potong. Lapar. Ya Allah, sedapnya Didi. Cantiknya kejadian. Boleh jual ni, boleh jual. Lepas tu you guys boleh letak drizzle hias dia kan. Boleh nampak lagi menarik. Tukang buat pun jadi sedap lah kan. Kalau Kak Putih ada kat sini, dia bau satu rumah tau actually brownies ni. Bila Didi buat kan, mestilah Didi punya adik nak makan. Kakak Didi makan. Aduh. Apalah. So kita punya brownies pun dah siap daripada apa apa nama biskof brownies kita yang dari kayangan. Kan. So untuk follower kita kita membesar hati ya sebab Didi nak hadiahkan empat hadiah daripada dia di Laila. Saya tak tahu apa dia hadiah-hadiah. Jadi kita tunggu apa soalan dia ni. Biar Didi sini yang bacalah soalannya. Alright. So, soalan dia sekarang? Boleh. Okay. Kan brownies ada dua jenis types of brownies. Okay. A, fudgy. B, cakey. Okay, yang mana satu Didi tengah buat ni sekarang? Kita baru je sembang tadi kan? Baru je. Kalau ada yang mendengar, cepat-cepat tulis jawapan anda di ruangan komen. Kita akan pilih empat yang terawal memberi jawapan. So, okay, dah siap semua. Soalan pun dah dibaca. Saya dengan ni sangat berterima kasih dengan Cik Delaila kita sebab sudi berkongsi brownies kayangan dan meluangkan waktu untuk bersama-sama dengan di Dapur Rasa. Jadi, sepatah dua kata daripada Didi untuk kita. Thank you so much. Thank you so much kepada Dapur Rasa, Kak Putih sebab invite Didi dalam live ni.
And this is my first time and I'm glad. Thank you so much. So, Didi macam berterima kasih sangat-sangat. So, Didi nak bagi hadiah lah yang aku tak menang tu. Okay, lepas tu, siapa yang nak order kek, smashable chocolate heart ataupun brownies kita buat ni, boleh follow Instagram dia di Laila. Dia boleh contact Didi dekat situ. Okay. So, terima kasih follower-follower Majalah Rasa kerana sudi meluangkan masa untuk dengan kita hari ini. Jadi, jumpalah anda di minggu hadapan dengan resepi yang lebih menarik lagi. Assalamualaikum. Salam. Bye-bye.